بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du para pelajar para pencinta ilmu dan penuntut ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 30 Syawal 45 9524 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Hakikat asyaitanir As rajim kita nak tahu penipuannya dan cara memusuhinya menurut ajaran Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam kita nak awal syaitan ni kena beli pistol ke beli pedang ke ke apa dia benda ha? Eh, nah, kita belajar Al-Quran dengan Sunnah insyaallah di dalamnya ada alat senjata yang kuat yang kita boleh lawan syaitan dengan izin Allah taala. Hmm. Kalau kita beli kereta kebah pun dia masuk dekat cakwah tadi. Nah. Tak lagi. dia Lawan syaitan dengan al-Quran dengan sunnah dengan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Para pelajar sekalian, sambungan kita bab dua, Sejarah Iblis dengan Adam Sejarah Iblis dengan Adam AS Kitab edisi Jawi Muka Surat 22 Jawi 22 Rumi 28 ha, nah, Tulis bawah tu Tulis kata Jawi 22 Rumi 28 ha, nah, Sebab kita ada dua versi Nanti kalau ada English pula Kita cakap English pula nah, ha. Tajuk kita di sini sejarah iblis dengan Adam alaihissalam. Setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam, khalaqa Adam, Allah taala ciptakan Nabi Adam. Kemudian ditiupkan ruhnya ke dalam badan Adam. Jadi asalnya tu Adam dia dia buat daripada apa? Kita dah belajar kan dalam siri lepas, tu Adam Allah taala buat daripada apa? tanah dia panggil tanah ko tanah ko tahu tanah ko tanah ha. kemudian Allah Taala tiupkan ruh serta dimuliakannya dengan memerintahkan supaya sekalian para malaikat dan iblis tunduk sujud penghormatan bukan sujud ibadat tulis sujud penghormatan kepada Nabi Adam alaihissalam kalau ibadat tak boleh Ibadat hanya boleh sujud kepada Allah sahaja Ini dia panggil sujud ikram Memuliakan Adam Maka didapati sekalian malaikat Semuanya tunduk Sujud kepada Nabi Adam AS Sebagai sujud takrim Takrim Terjemah semula Terjemah perlu pada terjemah Takrim maknanya memuliakan Adam Bukan mengabdikan kepada diri kepada kepada Adam Itu lain Memuliakan lain Mengabdikan di lain Ia ini sujud hormat Bukan sujud ibadat ha, letak, kurung, letak garis bawah tu Sujud hormat bukan sujud ibadat Ini pun di peringkat awal Di peringkat jadi manusia dulu Melainkan Iblis jua yang tidak sanggup tunduk sujud pada Adam ha, Sudah Iblis mula memberontak Iblis mula memberontak Maka dengan itu jadilah ia awal-awal makhluk Allah Yang derhaka kepada perintah Allah Lalu dinamakannya Iblis dan Syaitan ha, Maknanya makhluk tak dengar kata Makhluk kerah kepala Nah, itu dia panggil Iblis Kita dah dengar kan Apa makna Iblis eh? Tak ingat dah Haa. Iblis Ambil daripada perkataan Tengok muka surat 13 Iblis dari sudut bahasa Daripada ablasa Maknanya putus harapan Sebab bila dia Lawan Allah maka putuslah harapan dia Nak dapat rahmat Allah Ta'ala Firman Allah Taala, nah senang kita kita ini kita tak cakap banyak. Kita ambil dalil daripada Quran daripada hadis sudah. Firman Allah Taala, auz billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maksudnya dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat Sujudlah kamu sekalian kepada Adam Sebagai memuliakannya Lalu sekalian malaikat pun tunduk sujud kepadanya Kecuali Iblis Iblis ni mari daripada apa? Kana minal jin Allah Ta'ala sendiri sebut dalam Al-Quran Iblis adalah daripada jin Bukan daripada malaikat Ya, minggu dalam seri lepas kita dah bincang ada dia ni azazil daripada mereka dak dia duduk sekali dengan malaikat ibadat sekali tapi dia spesies lain ha, itu dia panggil spesies lain lalu sekalian malaikat setuju kecuali iblis ia menolak perintah Allah itu dan ia sombong takabur dengan itu jadilah ia dari hamba-hamba yang kufur selaku syaitan. Syaitan ini golongan yang kerah kepala yang pemberontak. Dia syaitan, syaitan ni daripada jin ada syaitan. Daripada makhluk ada tak? Ada syaitan daripada hayawan, syaitan. Hayawan hok tengah kata tu. Hok duk ngenak kau orang tu, syaitan. Manusia hok tengah kata. Hok kerah kepala. Tak mau solat. Isak dadah. Isak wei. Syaitan belakang tu. Ha, nak jadi saya Isa. Ha. Tengok nota nota di bawah tu Silak, tulis. Foto surah Al-Kahfi tu tulis surah Al-Baqarah ayat 34. Surah Al-Baqarah ayat 34. Salah cetak biasa kitab-kitab ni. Ha, nanti cetakan lain pula kita betul. Itulah. Allah Ta'ala pernah bertanya Iblis ha, ah, Jadi bila Iblis ni sombong Enggan tak mau hormat kepada Adam Allah tanya Iblis Dengan firmannya <Sess> Ya Iblis Ma mana'aka Antas cuda lima Khalaqtu biyadai Astakbar Ta'am kunta Minal alin Maksudnya wahai Iblis Apakah yang menahankan engkau Yang menegah Yang menghalang kamu Dari sujud kepada Adam Yang aku ciptakannya dengan dua tanganku Apakah engkau takabur Ataupun engkau dari golongan yang meninggikan diri Sombong rupanya ya takabur dengan sombong tu Dia adik beradik Ah, Ingat ke iblis takut senyap Rupanya Dia bila jadi iblis ni Dengan Tuhan pun dia berlawan kalau sekat lawan mulut mak tu biasa lah tu. Iblis manusia ni lawan mulut mak dia. Lawan. Mulut guru lawan mulut wadah. Ha sudah. Eh keluar nama wadah malam ni. Tak, janganlah. Ha. Maknanya iblis ni bila dia derhaka dia sombong dengan Allah dia berlawan. Tengok. Tuhan tanya, "Ma manaka?" Iblis, kenapa mu tak mau sujud? Tengok dia jawab. قال Aku adalah lebih baik dari Adam Macam mana mau sujud Bagaimana aku mesti sujud pada dia Aku baik pada dia Kerana engkau ya Allah ciptakan aku dari api Dan engkau ciptakan Adam dari tanah Nah tengok ada nota di bawah kan dua-dua ha, ayat itu surah sod ayat 75 dan ayat 76 75 dan 76 yakni pada pandangan iblis laknatullahi alaih ha, kita kalau kata iblis kita kata boleh kata laknatullahi alaih iblis yang dilaknat oleh Allah bahawa bahan api itu lebih mulia daripada bahan tanah Ha, dia kata api lebih mulia dari tanah. Berarti iblis itu adalah lebih mulia daripada Adam AS. Maka dengan sebab itulah dia tidak sanggup tunduk sujud pada Adam. Aku lebih mulia. Hai, kita keturunan api. Dia keturunan tanah. Ha. Dengar ada cerita. Orang, -orang kerah ke kepala tu api dengan tanah. Dengar dah. Bila dia dengar cerita bahawa iblis ni bila dia bila dia lawan Allah Taala dia jadi kafir. Kafir akan masuk dalam neraka. Neraka tu api ke tanah? Api. Boleh ke api bakar api? Ah ha, ini ini, dia panggil logik akal. Ada seorang ni orang ni dia kono-konolah, dia tu pandai sangat. Ha, kono-kono tu dia pandai nak lawan. Nak gi bujah dengan tuk guru dia. Eh, hey, tuan syekh. Apa faedah Tuhan bakar iblis? Dia api. Neraka apa api? Faedah apa? Tak sakit. Oh, bijak awak. Bijak kalau tu. Bijak kau tolo. Hey, eh, kita kena hujah dulu, dulu. Kita lawan hujah dulu. Kita ni tok guru dia pasnya. Dia tengok sebelah dia tu ada tanah ko. Tahu tanah ko? Tanah ko ni tanah kerah. Lah. Dia pun ambil. Tom atap kepala kau itu. Aduh dia kata. Wan untuk hutan apa? Eh dia kata mungkin manusia daripada tanah. Betul tak? Tanah dengan tanah patut tak sakit ya? Oh dia pohok. Ah bijak tu guru dia. Maknanya neraka tu api, syaitan api. Boleh je bakar. Mu tanah dengan tanah pun sakit. Fabuhital ladzi. Ah, tercengang-cengalah dia. Ujah bodoh dia tidak dapat dijawab. Ya, dijawab oleh Tok Syah dengan tanah kuota tadai. Ya, ada juga dia kadang-kadang ni bodoh-bodoh hak ni, mari nak berujah ujar bodoh gini pada dengan tanah ko ya. Nah. Kau bodoh dia. Allahu akbar. Banyak lagi cerita tapi takut tak habis kita. Kita baca dulu kalau al, al lebih masa kita cerita lagi. Balik kepada jawapan iblis jawapan iblis tadi laknatullah alaihi itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana alasannya tidak benar pemikirannya tidak betul yang lahir dari perasaan yang sangat takabur serta hasad dengki ha ni punca dua nilah huru-hara dunia tak aman dunia hari ini punca berpunca daripada hasad dan takabur Allahu akbar Sebenarnya setiap makhluk Allah masing-masing di dalam dalam beberapa sudut adanya manfaat yang berlainan yang tidak dapat diengkarkan lagi. Walau bagaimanapun bahan kebendaan bukalah dapat dijadikan pengukuran bagi mulia dan hinanya seorang seorang hamba. Bahkan pengukuran utama ada pada sifat hati yang bertakwa kepada Allah Taala. Jadi dia duk main dia api kawan ni tanya. Kira apa api batu kayu Kita kira kita ni ikut arahan Allah baru jadi mulia. Kita nak jadi orang mulia macam mana? Macam mana mau jadi orang mulia? Ikut arahan Allah. Allah suruh solat kita solat. Allah suruh puasa kita puasa. Allah suruh tutup aurat kita tutup aurat. Itu dia panggil ikut arahan Allah Taala jangan ikut arahan orang. Baiklah. Subhanallah. Syaitan Iblis laknatullah alaihi cukup mengetahui hakikat Allah yang ia telah sekian lama beribadat kepadanya. Dia tahu. Dia pernah beribadat bersama dengan malaikat kepada Allah Taala. Mana dia kenal? Serta mengakui bahawa ia adalah ciptaan Allah dari api. Dia kata khalaqtani min Dia tak kata dia mari daripada mana-mana. Dia kata mu jadikan aku daripada api. Mana dia tahu? dan Adam adalah ciptaan Allah dari tanah wa khalaqtahu min tin yang mana masih ramai dari pengikut-pengikut iblis di dunia ini belum mempunyai kepahaman itu dengan baik eh iblis dia jahat pun dia tahu Tuhan dia menciptakan makhluk tak tak ni iblis manusia ni dia tak tahu Allah Taala ciptakan dia dia kata mak dia yang buat Ataupun dia panggil kumpulan etis Tahu etis Etis ni bahasa Arab kata mulhid Orang tak percaya ada Tuhan Tak ada Mana ada Tuhan-Tuhan Kita hidup begini ya? Ha, ini ini dia panggil orang yang tak betul berjalan Subhanallah Kalau Iblis sangat mengetahui hakikat Allah yang selalu selaku Rabbul Alamin Tuan pemilik alam Penciptanya Dan pencipta makhluk makhluk semuanya masih sanggup derhaka kepada Allah dia tahu dah dia pernah beribadat kepada Allah Taala dah ha maka apalah hairan bagi manusia-manusia dan jin yang tidak ataupun belum mengetahui hakikat Allah dan hakikat dirinya selaku ciptaan Allah kalaulah mereka derhaka kepada Allah Taala jadi kalau orang tak tahu tak kenal Allah Taala lagilah mudah nak kira Nah, lagi mudah terpengaruh. Syaitan hok kena pun sebab itulah dikatakan bahawa syaitan sesat dengan ilmu. Tulis itu. Syaitan dia sesat dengan ilmu bukan jahil tukir. Ha, sebab dia tahu dah Allah Taala yang menciptakan. Tapi oleh kerana dia hasad, oleh kerana dia takabur, dia rusak. Ringkasnya. Adam alaihi adalah sebab kepada kecelakaan iblis sehingga ia dihalau keluar dari syurga ke bumi kemudian ke neraka kekal di dalamnya dan sebaliknya iblis serta kuncunya dari kalangan syaitan adalah sebab kepada kecelakaan anak Adam di dunia dengan berbuat maksiat atau menjadi munafik atau kafir wal dan di akhirat kelak jadilah mereka ahli neraka na'udzubillahi dari neraka kita minta berlindung Allah taala daripada neraka dan sebab-sebab yang boleh membawakan neraka tamatlah bab 2 pindah ke bab 3 muka surat 26 muka surat 26 yang uh, rumi muka surat 32 26 muka surat 32 Iblis dihalau dari syurga Kenapa? Disebabkan oleh takabur dan hasad dengki Allah Jadi kita nak belajar ilmu ni Dua penyakit ni mesti dihindarkan Mesti dibersihkan jiwa kita dari dua penyakit yang cukup berbahaya ini Kalau ada hak ni punah Sesungguhnya sifat sombong takabur dan hasad dengki adalah sebab kederhakaan iblis dan kekufurannya terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala berapa sebab berapa sebab iblis kubur dua sebab hmm iblis laknatullah alai dihalau keluar dari syurga kerana syurga bukanlah tempat bagi orang-orang ataupun makhluk-makhluk yang derhaka kepada Allah dan bukanlah tempat orang-orang yang berdosa sama sekali terutama sekali dosa dari takabur hasad dan syirik nah, syirik subhanallah iblis sanggup menderhakai Allah penciptanya kerana hanya berdengki dan takabur yang mencelakai jiwa dia sebab dua sifat ni dia punah Itulah iblis awal-awal makhluk Allah yang engkar perintah Allah dan kufur terhadap ajaran dan nikmat Allah. Itulah hasad dan takabur yang memalingkan iblis dari hamba yang taat kepada hamba yang derhaka yang dengan sebab itu ia menjadi kafir. Dan ia dihalau keluar dari surga ke bumi ini dan akhirnya menjadi tuan raka yang kekal di dalamnya na'udzubillahi min zalik kita minta berlindung Allah Taala daripada sifat sombong takabur dan sifat dan menjadi ahli neraka puncanya apa punca dan sebab kekufuran iblis ialah sombong takabur sombong dan takabur dekat-dekat dah hasad dengki ha dah takabur tu Arab sombong tu Melayu ya hasad Arab dengki Melayu ya. tapi bahasa kita ni nak suruh kuat hasad dengki sombong takabur enggak apa lagi ha? perkataan yang dekat-dekat eh -dekat. ha? dengan tolol ha, ha, buat pelakon tu ha. baiklah Sombong, takabur, dan hasad dengki terhadap orang yang dikurniakan Allah nikmatnya lebih banyak daripadanya. Mana orang ni dapat nikmat lebih, kita pun takabur, dekilah dengan dia hasad. Yang menyebabkan ia sanggup sanggup derhaka kepada Allah penciptanya, bahkan sanggup menjadi kafir dengannya. Sifat keburukan demikian itu masih tetap ada pada hamba-hamba Allah, sama ada jin mahupun manusia yang kufur dan nifak atau yang jahat sampai sekarang maknanya penyakit itu bermula daripada iblis dulu sampai ke hari ini berterus penyakit ini tak hilang-hilang sa -hilang. apa ni dan ia akan terus menerus adanya sampai ke hari kiamat awas-awas wahai ikhwan dan akhwat telah belajar ikhwan saudara-saudara laki-laki akhwat saudara kita yang perempuan naudzubillahi min zalik kita minta Belindung Allah Taala daripada penyakit sombong takabur hasad dengki firman Allah Taala itu ayat ni dia panggil kronologi dia berjalan aja jadi apabila bila iblis ni sombong iblis sudah sudah apa ni sudah hasad maka Allah Taala perintahkan Qala qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin Maka turunlah kamu wahai iblis dari syurga berambuh pergi kerana engkau tidak berhak bertakabur dalam syurga syurga ni bukan tempat orang takabur sini oleh itu Maka keluar engkau dari surga ini Kerana sesungguhnya engkau adalah dari makhluk yang hina Ayat Tengok bawah tu Suratu Al-A'raf Ayat 13 Dan sebeda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر الله Akbar. Maksudnya sesiapa yang ada dalam hatinya walaupun sekadar timbangan sebiji sawi. Berat kawai biji sawi. Mau kena? kena? biji sawi. Buti macam buti pasir kecil pun. dia nak timbang pun tak boleh. Tapi bersatu kalau ada hati kita daripada perasaan takabur, ia tidak akan dapat masuk syurga. Dia kena ke neraka dulu. Dibersihkan barulah balik mula ke syurga. Nauzubillah tulis hadis ini nota di bawah itu hadis ini riwayat muslim rawahu muslim mana hadis sahih Allah Subhanahu wa taala bukanlah sekadar menghalau iblis dari syurga bahkan Allah laknatkan iblis dan jadilah ia yang dirjam serta dijanji akan dipenuhi neraka jahanam dengannya dan pengikut-pengikutnya. Ha, jadi Allah Taala janji Neraka jahannam ni akan disumbat Akan dihumban Puak-puak iblis Kuncu-kuncunya Dan orang yang bersifat takabur dan hasad Na'uzubillah Allahu Akbar Han. Firman Allah Ta'ala Qala <Sessizuh> fakhruj minha Fa innaka rajim وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ Maka keluarlah kamu wahai Iblis Dari syurga itu Kerana sesungguhnya engkau Allah yang direjam Direjam Dan sesungguhnya ke atas engkau lah Ditimpa laknatku Sampai ke hari kiamat Allahu Akbar Tuhan kata aku laknatmu sampai hari kiamat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Ayat ini suratus saat Ayat 77 dan 78 Dan firman Allah Ta'ala lagi Qala khuruj minha maz'uman madhura Laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in Maksudnya keluarlah engkau dari surga ku ini Sebagai orang terhina dan terbuang Allah hina adalah dia Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang mengikutmu Hei Iblis Siapa ikutmu dari kalangan manusia Dari kalangan jin Tentulah akan aku penuhi neraka jahannam dengan kamu Dan pengikut-pengikutmu semuanya Na'udzubillahimin jahannam Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada neraka jahannam surah Al-A'raf ayat 18. Dalam surah Al-Isra ayat 63, jadi surah lain-lain tapi hukuman kepada iblis tu sama ya. Tengok ayat yang ketiga. Qala qala idhhab faman tabi'ak minhum fa inna jahannama majza'ukum jazaa'am mawfura Surah Al-Isra ayat 63 Maksudnya pergilah engkau wahai Iblis Iblis berambuh engkau dari sini Ha Kalau pergi-pergi tu macam apa ni lembut lagi berambus berambus kau. Ah, berambus berambus kau dari sini. Sesiapa di antara mereka yang mengikut engkau sudah tentu neraka jahanam menjadi balasan untuk mereka. Suatu balasan yang cukup sesuai untuk kamu selaku penderhaka waliaz billah. Jadi, jatuhlah hukuman. Itulah sejarah munculnya iblis dan syaitan. Eh, hey, tuan syekh kita ni wafakullah dia ambil dalam Quran hadis ya. Kalau kita nak ambil cerita Israelia, hui panjang lagi cerita ni. Macam mana iblis boleh masuk dalam syurga? Ah. Mula-mula dia ada kaki. Lepas tu ular tu buat masuk dia. Ular tak boleh dia masuk, akhir kali ular kena hukum cabut kaki ular lah. Ah tu ular tak ada kaki tu. Cerita lah belaka ni. Tapi kalau kita cerita ni, tenganga buat musuh kau. Tapi cerita tak betul lah. Sedap cerita betul kau tak betul? Eh? Hak betul, hak cerita sudah lah. Tak usah nak cari pelik-pelik tu. Alah dia. Tapi yuk suka orang hak cerita pelik ni. Kita ni kita ni kalau kita nak glamour, kita kena buat benda pelik. oh, ah, kena buat <guruh> Orang ada kata khalif tu roh. Buat benda pelik, viral lah mu. Tak tak? Ah, Haa, kena viral. Bawalah buat benda peliknya karut. <guruh> baiklah, tengok kita. Itulah sejarah munculnya iblis dan syaitan yang pada awalnya iblis bersama-sama dengan Adam dan Hawa alaihi masallatu wasallam dalam syurga. Kemudian ia derhaka lalu dihalau keluar daripadanya serta dihantar pula ke alam dunia kerana takabur serta berdengki terhadap nikmat kemuliaan yang dikurniakan kepada Nabi Adam alaihi salam. Jadi punca dia punah sebab apa? Sebab apa? Sebab dengki dan hasad. Allahu Akbar. Ha. Pada zahirnya iblis hanya seorang sahaja yang berani menderhakai Allah penciptanya. Mula-mula iblis. Eh, iblis ni kata sorang kau seko. Ayuh Ha? Tak so, okay, kena kata iblis orang, orang-orang lah. Ha, iblis. Kayak mau iblis hal ini tak tidur kita. Ha, ha. jadi seekor iblis asalnya asalnya iblis Seekor dia je Gitulah. Dia tulis seorang saja, tulis seekor saja yang berani yang berani menderhakai Allah penciptanya sedangkan dia sangat mengenali Allah dan dia pernah mengerjakan ibadat kepada Allah bersama-sama para malaikat dengan cukup baik Kemudian dia menderhakai Allah dengan menolak perintah Allah Yang sekadar menyuruhnya sujud pada Adam AS Bukan berat pun kerja, pergi sujud Pergi hormat Kerana semata-mata dengki Dan takabur Lalu ia dihalau keluar dari surga selaku syaitan durjana Yang terhina Yang terkutuk yang dilaknat sampai kiamat serta dijanji masuk dalam neraka selaku tuan neraka tuan neraka itu maknanya kekal dalam neraka itu makna tuan itu makna tuan ha billahi min ingatlah bahawa balasan Allah kepada orang-orang yang sombong takabur yang selaku pesaka iblis mana orang ikut jejak laka iblis ni? Ialah kehinaan dan laknat dari Allah di dunia ini dan raka jahanam di akhirat kelak. Nauzubillahi min zalik. <tuh> Tengok muka surat seterusnya. Takabur membawa kufur. Ha, takabur ni dia pergi ke mana? Dia akan pergi ke kafir. Na'udzubillah Dengarlah ajaran Allah dalam firman Allah Taala. Allah Taala firman dalam surah Al-Baqarah 34 Illa iblis aba wa istakbar wa min al Maksudnya lalu semua malaikat sujud pada Adam, kecuali iblis. Dia menolak dan takabur, menyombongkan diri lalu jadilah ia dari golongan yang kafir ha, dia jadi puak kafir lah dia ha, dia kafir ha. bila dia sombong, takabur, engkau perintah Allah maka dia kafir ha. ayat yang kedua Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun Maksudnya orang-orang takabur menyombongkan diri dari kaum Nabi Saleh alaihisalam berkata Sesungguhnya kami kufur dengan apa yang kamu beriman dengannya itu. ini, ini semua ni dia tolak dakwah Nabi Saleh sebab sombong. Dia kata Saleh Saleh tak betul. Saleh tak kuat. Surah Al A'raf ayat 76 ayat yang ketiga إنهم kanu, إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون Maksudnya sesungguhnya ahli neraka sewaktu mereka di dunia dahulu Apabila diserukan mereka dengan kata Eh, hey, ucaplah ucaplah La ilaha illallah Tiada Tuhan yang berhak dipuja, disembah, melainkan Allah mereka terus takabur menyombong diri tidak tahu tidak mahu menerima sombong tak terimalah dia nak kata apa hmm. surah as-saffat ayat 35 surah as-saffat ayat 35 ayat yang keempat ini ayat-ayat ini menunjukkan kepada apa bahaya takabur tanda pelajar Ayat-ayat ini menunjukkan kepada bahaya takabur. Punca takabur, punca balah, punca kufur, punca kerusakan atas dunia ini mari daripada takabur. Yang keempat dengarlah firman Allah Taala Sa'asrifu <tuh> an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا Dalika biannahum kazzabu biayatina wa kanu anha ghafilin Surah Al Araf 146 Maksudnya Allah berfirman aku akan memesongkan hati orang-orang yang takabur di muka bumi ini dengan ketiadaan benar pada memahami ayat-ayatku yang menunjukkan kekuasaan-Ku ha tengok Orang sombong tak akan dapat ilmu. Dengan ni para pelajar. Orang sombong tak akan dapat ilmu. Kita nak ajar dia. Ah, pandai dah. Ui si. ni. Siapa dia yang ajar tu? Ustaz mana tu? Ah, Ustaz sikit. Hmm, tak kerti mana tu. Dia sendiri baca kitab pun tak kerti. Terbalik dia baca kitab. Tapi kondil orang pandai. Ini dia panggil orang sombong. Tak akan dapat ilmu tak dapat hmm. tapi dia ngacau yang kuat. Nah, bila orang dengar nasihat ustaz, dia komen pula kat bawah tu. Macam-macam tuduhan dia buat. Hei, bahaya, bahaya orang ni. Bahaya ke tidak? Orang-orang yang bersifat takabur itu sekalipun ia melihat sebarang keterangan bukti. Mereka tidak beriman pada dia. Dia tengok, eh, Fir'aun. Fir'aun ni kita panggil mendiang ke ke arwah. Ha? Mendiang. Ha, mendiang. Mendiang Firaun. Dia tengok tidak Nabi Musa bawa mukjizat. Tengok. Kenapa dia tak terima? Kenapa? Sebab dia kata Musa anak angkat dia. Allah Musa ngaku jadi nabi. Mu oh dia. Sombong. Dia tahu Nabi Musa betul. Abu Jahal, Abu Lahab. Ramai lagi geng-geng Pak Abu Mekah. Dia tahu nak Nabi kita betul. Tahu. Tapi dia tak terima kenapa? Sombong ya takabbaru fil ard. Ini punca. Tuhan kata, punca orang tak terima kebenaran, takabur. Hmm. Jika mereka melihat jalan petunjuk pada kebenaran, mereka tidak mau memilihnya sebagai jalan hidup. Tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan, mereka terus memilih untuk berjalan di atasnya jumpa hak pelik jadi selalu yang demikian itu adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka sentiasa lalai padanya Allah Ta'ala kata punca manusia punah mari mana ha? Ha, punca mari mana mari mana weh? Ha? mari daripada sombong takabur itu punca besar baiklah sebagai rumusan kepada kita ni bahaya hasad dan takabur. Allah Taala apa ni? Tuan Syekh kita ni Hafizahullah dia bawa kepada kita empat ayat yang menunjukkan bahaya takabur. Kalau buat hadis panjang lagi tapi tak dah Cukup dah kita tahu dah takabur tu bahaya. Maka bahayanya hasad. Subhanallah dengan sebab hasad dan takabur berlakulah lima perkara ha, tulis letak nombor lima perkara nombor satu tambah sendiri lah nombor tu tulis tu kena ada pensil yang pertama iblis yang mengetahui hakikat Allah dari segi ilmu rububiyah mana dia tahu Tuhan yang menciptakan dia tahu Allah yang mengadakan dia dia, dia kata khalaqtani mu ya Allah jadi aku daripada api dia tak kata mak dia ya beranak ke? Dia mari daripada mana-mana? Tak ada. Khalaqtan. Tapi walaupun dia tahu hakikat Allah Taala pencipta kepada buta mata hatinya di sudut uluhiyah kepada Allah Taala, maka dia tidak menerima Allah yang berhak disembah, dipuja, dipuji dan sebagainya. Ha <tuh> Baiklah, Baiklah. Yang kedua. Tulis nombor dua. Iblis yang dahulunya mulia selaku makhluk yang telah kuat beribadat kepada Allah hina terbalik menjadi kafir yang derhakakan Allah dan segala hasanat tulis hasanat mana kebaikan bagi ibadatnya dahulu terbakar semuanya oleh api hasad dengki innal hasada yakulul hasanat kama takulun narul hataba ingat tak dalam kitab mutalaah kita sesungguhnya hasad itu akan makan kebaikan yang kita buat sebagaimana api makan batang kayu yang kering Haa. eh kayu kering buat kaya api sedap tak dia makan uh, mudah nyala tak, ya, kalau makan kayu basah jangan apa? tak masak nasi awak hmm. yang ketiga Iblis yang telah berada dalam syurga yang sangat mewah dihalau keluar ke dunia yang penuh dengan fitnah dan sebab-sebab kecelakaan. Jadi rugilah dia. nak? tapi kita nak katakan ini takdir Allah Subhanahu Wa Taala. itu Allah Taala dah ciptakan dia macam tu kejadian. Yang keempat, iblis yang telah menjadi ahli syurga yang bahagia berpaling menjadi tuan penduduk kekal neraka yang sengsara di dunia dan di akhirat kelak. Ini bahaya takabur daripada orang jadi baik duduk dalam nikmat hidup dalam celaka. Nauzubillah. Yang kelima, iblis yang cerdik akal fikirannya sampai boleh berbicara dengan Allah terbalik menjadi yang bodoh lagi degil dengan kebenaran dari Allah Azza wajalla. Nah, ini kita kita bimbang para belajar, bimbang. Takut kita. Sebab itulah Hari ini kita kena banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Taala supaya Allah Taala sabatkan hati kita di atas landasan yang baik. Yang duduk di atas landasan Al Quran dengan Sunnah ni jangan lari. Ada orang lari, mula-mula mulai dah, elu dah, tiba-tiba dia pergi cari hop lek, jopo yang ajaran sesak mana, zikir bawah taki ay, bawah apa ni tengah malam, capu laki-laki perempuan, oh dia kata ni hakikat -hak -hak sebenar, mak repak. Bukan mak lipat, nama dia mak lipat oh, Main-main Awas-awahlah Wahai umat Islam Terutama yang diberi nikmat Sama ada nikmat ilmu Nikmat harta Pangkat kebesaran Ataupun nikmat keketuaan Dan kepimpinan Apalagi yang sedang mengejar nikmat-nikmat dunia Yang selaku mata benda Yang menawan hati Di hadapan ambah-ambah Allah yang lain yang diberi nikmat lebih banyak daripadanya kita ingat orang yang duduk atas dalam nikmat boleh bertukar duduk dalam kecelakaan apabila kita tidak berpegang dengan Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ha ni ha nah, ni doa tuan syekh kita doa ikut kata belakang Allahumma kfina bihalalika Allahumma, kfina bihalalika. Allahumma kfina bihalalika an haramika واغننا بفضلك عمن سواك ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Tulis Kalau Rumi ada terjemahan ha. Eh, maksudnya Ya Allah Tulis terjemahan apa? Ada tempat kosong tu Ya Allah Cukupkanlah aku dengan yang halal daripada mu Tanpa perlu pada yang haram Allah Ta'ala beri pada kita rezeki halal Kita tak nak tak nak langsung yang haram Kayakanlah aku dengan kurniaanmu Tanpa perlu pada selain nah, Kalau Allah Ta'ala kaya Tak payah gantung dengan manusia dan janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang yang beriman. ini penting sangat doa ni. Wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu. Ya Allah jangan jadi hati kami ni benci kepada orang yang beriman. Lah ni sebahagian masyarakat dia benci pada orang yang beriman. Dia sayang kepada kafir. Sebab kafir pandai pakai tudung contohnya, ah sayang. Jangan main. Hey bahayon. Wahai Tuhan kami Sesungguhnya engkau maha penyantun Lagi maha penyayang Jadi Allah Ta'ala tu sifat dia Ra'uf ra Kesian belah dia kepada hamba-hamba dia Rahim kasih sayang dia kepada hamba dia Baiklah sebagai kesimpulan Rengkasnya Rengkah bak kita mengaji ni Sifat takabur dan berdengki Adalah sebab yang mengeluarkan iblis Laknatullahi alihi Dari syurga dan menyebabkan ia kufur dan derhaka kepada Allah selama-lamanya. Kalaulah penghuni syurga dikeluarkan darinya dengan sebab takabur dan dengki. Hei, tengok kita. Orang yang duduk dalam syurga dah, bila ada sifat hasad, takabur, dengki, dia kena halal keluar. Tuan Syah ini kata, bagaimana bolehnya orang-orang yang takabur dan dengki yang masih di luar syurga untuk masuk syurganya. La hawla wa la quwata illa billah. Kau duduk dalam dah kena hamba keluar. Kita duduk luar ni, kalau takabur juga, boleh masuk? Belum. No. Tidak akan boleh masuk. Jadi kita kena bersihkan hati kita daripada hasad, daripada takabur. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Illa man atallaha biqal salim. Orang yang boleh masuk syurga, orang yang hati sejahtera. Demikianlah tabiat jiwa hasad dengki dendam kesumat dan takarbur terhadap yang lain apalagi terhadap yang diberi nikmat yang banyak alangkah jahatnya sifat tersebut alangkah bahayanya yang cukup mengeri dari sifat-sifat celaka itu terhadap diri sendiri dan terhadap yang lain na'udzubillah min zalik wahai hamba Allah kita semualah padamkanlah sifat takabur dan api-api hasad dengki dari hatimu wahai hamba Allah terhadap hamba-hamba Allah Taala yang dikurniakan nikmat lebih banyak daripada kamu jangan kita ada sifat hasad jangan kita dengki pada mereka nasaya selamatlah kamu dari kecelakaan yang selaku penutup pintu syurga di hadapanmu bahkan selaku penolak kamu bersama-sama iblis dan syaitan ke dalam neraka Allahumma inna na'udzubika minal kibri wal hasadi Hapa doa orang Kata belakang Allahumma Allahumma Inna na'udzubika Inna na'udzubika Minal kibri, kibri Wal hasadi Allahumma Allahumma Inna na'udzubillahi na min al kibri, kibri wal hasadi ya, ya allah kami berlindung denganmu daripada sifat sombong dan sifat hasad Allahumma, Allahumma tahir qulubana minan nifaq wa alsinatana al minal al kadhib al wa ayunana minal al khiyana Allahumma, Allahumma la taj'al fi qulubina, taj fi qulubina taj al al ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh